Welcome to Punyo Tech. Kali ini kita akan review produk daripada ZBless sendiri. Thank you to ZBless for sponsoring this item. ZBless Neo 2 Smartwatch. Ooh. So, mari kita unbox this product. Desain kotak kelihatan premium pada depan dan belakang dan mempunyai description yang minimal. Bila dibuka kotaknya, akan ada jam serta leather strap pilihan anda di antara coklat atau hitam. Desain jam sangat kemas dan strap material 24mm leather Italian Vachetta. Bahagian belakang terdapat dua laser sensor untuk heart rate dan blood pressure, dua pin, dan bahagian bawah pula untuk magnetic charging. Juga diberikan manual book tentang cara penggunaan Neo 2. Untuk connection, just scroll ke bawah, lepas tu boleh carikan barcode tersebut dan connect melalui apps Fitbit di dalam Google Play ataupun iOS. Setelah connect, anda menggunakan apps tersebut dan ada tombol kecil yang menunjukkan anda sudah connected. Di dalam apps ni anda boleh buat pelbagai benda. Dan mari kita discover. Yang pertama iaitu state, untuk tengok kita punya step. HR iaitu heart rate. Dan seterusnya BP iaitu blood pressure. Seterusnya sport, ada running, climbing, walking, football, pingpong dan bermacam-macam lagi. Untuk notification, anda boleh baca notification tetapi tidak boleh membalas message tersebut. Stopwatch, countdown. Dan anda boleh mengubah watch face mengikut kehendak anda dengan preset yang disediakan, serta di dalam apps itu tersendiri anda boleh pilih mengikut kegemaran anda. Voila. Sekiranya anda mempunyai tangan yang besar, jam ini sangat sesuai. Tapi kalau tangannya kecil tu agak awkward sikit kalau pakai jam ni. Tapi bagi aku, dari segi quality wise sangatlah nampak premium. Dan ketahanan baterinya boleh sampai ke 3 hingga 5 hari based on usage jugalah. Tapi untuk basic usage tu, dari segi BP, heart rate, step count, hiking tu memanglah sangat mudah untuk digunakan pada jam ini. Tetapi jam ini tidak mempunyai GPS. Kalau ingin mempunyai GPS, perlu membeli yang lagi mahal punya version, kerana ini version sekitar RM150 hingga RM200 sahaja. So itu saja review untuk hari ini. Thank you for watching. Jumpa lagi next time.